بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أيها المؤمنون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون مسلمين ومسلمات mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam sebuah hadis An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سعادة ابن آدم استخارته الله ومن سعادة ابن آدم رضاه بما قضاه الله ومن شقوة ابن آدم تركه استخارة الله ومن شقوة ابن آدم سخطه بما قضى الله عز وجل أو كما قال حديث رواية إمام أحمد. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sabda Nabi, di antara tanda bahagia satu orang manusia ialah istikharatullah, ialah apabila dia nak buat satu-satu pilihan, dia beristikharah kepada Allah. Okay. Hadis yang kita baca ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam nak cerita dekat kita ciri-ciri satu orang manusia dipanggil bahagia dan ciri-ciri satu orang manusia dipanggil sengsara. Manusia yang bahagia itu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang pertama istikharatullah. Dia nak buat keputusan, dia nak buat pilihan, dia istikharah kepada Allah. Maksudnya dia minta Allah bantu dia, bagi petunjuk kepada dia mana satu keputusan baik untuk dia. Maka dia buat satu sembahyang, dinamakan sembahyang istikharah. Kalau dia satu orang manusia yang jenis macam ni, yang jenis apabila dia ada di satu junction, dia ada di satu persimpangan, dia nak pi kanan, dia nak pi kiri, dia dok ada di satu tempat yang dia nak kena pilih, dia nak pilih A ataupun dia nak pilih B. Kalau dia satu orang manusia yang apabila dia duduk pada kedudukan itu, dia istikharah kepada Allah, Nabi kata dia orang bahagia. Pasal apa? Pasal keputusan hak dia nak buat sekali lagi, Tuhan akan tolong tunjuk hak mana baik untuk dia. Dan biasanya dia tidak akan silap dalam membuat keputusan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa min sa'adati bani Adam, dan di antara tanda bahagia satu orang manusia itu
ridahu bima qadahu Allah. Dia satu orang yang redha dengan ketentuan Allah. Apa juga benda yang menjadi takdir dalam hidup dia, apa juga benda yang ditentukan Allah kena dekat dia, dia redha. Allah takdirkan dia jatuh susah, dia redha. Allah takdirkan dia sakit, dia redha. Apa juga yang Allah takdirkan dekat dia, dia terima, itu ketentuan Allah. Dan dia percaya ada kebaikan di sisi Allah. Orang yang ada redha dalam hati dia, dia bahagia. Siapa kata? Nabi SAW kata, wa min shiqwati bani Adam. Nabi kata, dan di antara tanda sengsara satu manusia, tanda tak bagus satu-satu manusia itu, tarkuhu istikharat Allah. Apabila dia meninggalkan istikharah kepada Allah, bila dia nak buat keputusan, bila di depan dia ada dua pilihan, dia tak minta tolong Allah, dia tak minta Allah tolong tunjuk hak mana dia nak pilih, dia pilih sendiri dia. Itu tanda sengsara dia. Wa min shiqwati bani Adam, dan di antara tanda sengsara seseorang manusia itu, sakhatuhu bima qadallahu azza wa jalla. Apabila dia marah dengan ketentuan Allah pada dia. Bila Allah takdirkan satu benda kena ke dia, dia marah Allah. Dia blame Allah. Dia salahkan Allah. Dia tidak boleh terima bahawa itu ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala yang pasti ada kebaikan yang tersembunyi di sisi dia. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Di dalam sebuah hadis riwayat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kata dia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min sa'adati bani Adam thalatha, wa min shiqwati bani Adam thalatha. Min sa'adati bani Adam al-mar'atu salihah, wal maskanu salih, wal markabu salih. Wa min shiqwati bani Adam al-mar'atu su', wal maskanu su', wal markabu su', atau kama qal, hadis riwayat Imam Ahmad. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, di antara tanda bahagia seorang manusia itu ada tiga. Ini hadis lain pula. Nabi kata tanda satu orang manusia itu bahagia ada tiga. Tuan-tuan, kebahagiaan ini satu benda yang sangat subjektif. Tak boleh habang. Kita sendiri tak boleh cerita. Orang tanya kita, hang bahagia ke? Alhamdulillah, kita kata bahagia. Bahagia tu apa? Duit banyak ke? Bahagia. Rumah tangga aman ke? Bahagia. Ilmu jenuh ke? Bahagia. Bahagia tu apa? Bahagia ni satu benda yang sangat subjektif. Tak boleh nak tunjuk satu-satu. Cuma dia satu benda yang manusia boleh feel dalam diri dia. Dia boleh rasa kebahagiaan itu. Nabi SAW bagi guideline, Nabi bagi garis panduan. Kalau nak bahagia, Nabi kata buat benda-benda ni. Dalam hadis ni Nabi kata, min sa'adati bani Adam salasah. Ada tiga benda yang kalau manusia ada tiga ni, bahagia dia. Dan demikian juga, wa min syiqwati bani Adam thalathah, manusia kalau ada tiga ni pula, sengsara dia. Min sa'adati bani Adam, di antara tanda bahagia satu orang manusia itu ialah al-mar'atu salihah, apabila isterinya
baik-baik. Bahagia. Bila isteri dia baik, ciri-ciri kebaikan ni banyak. Nabi kata tasurrun nazirin, bila tengok rasa macam ino terjun dalam badan. Bila tengok rasa macam kita telan ino, ayam terjun duk turun. Di antara tanda isteri itu isteri yang baik-baik, tengok dia rasa free mind kita. Apabila satu orang itu mendapat isteri yang salehah, isteri yang baik, ataupun sebaliknya seorang perempuan mendapat suami yang baik, bahagia. Isteri yang hari-hari duk makan penendang laki dia, tentu tak bahagia. Suami yang hari-hari duk kena Maggi goreng, tak bahagia. Nabi SAW kata di antara tanda bahagia satu orang manusia itu ialah isteri dia baik, suami dia baik. Wal maskanu salih, ada rumah yang baik-baik. Rumah yang baik-baik bukan mesti rumah mahal. Rumah yang baik-baik adalah rumah yang apabila masuk rasa sejuk, bukan sejuk aircon. Rasa lega bila balik rumah. Nah, abang tak tahu, tak reti nak cerita. Tapi tiap-tiap kali balik kerja, bila sampai di rumah, bismillah, langkah masuk tu lega. Dan di antara ciri yang kata rumah yang baik-baik ini ialah rumah yang mempunyai bilik cukup untuk keperluan anak-anak. Minimum 3 bilik. Mak ayah satu bilik, anak laki-laki satu bilik, anak perempuan satu bilik. Minimum. Kalau rumah korang daripada 3 bilik, tak mau. Ini problem punya rumah. Pasal apa? Anak nanti tak mau duduklah rumah. Dia rimas dengan rumah mak ayah dia. Bila dia tak seronok duduk dalam rumah, dia akan pergi cari alternatif lain. Dia duduk ada di padang kota, dia duduk ada di pantai bersih. Pasal apa? Pasal rumah dia tidak memberi ketenangan pada dia. Maka Islam mengiktiraf rumah yang baik-baik itu tanda bahagia manusia. Wal markabus salih, di antara tanda bahagia manusia itu ialah ada kenderaan yang baik-baik. Kalau nak mai masjid, kereta dua kali rosak, apalah, duk bukan jauh pun, duk pajak song aja. Nak pi pun bukan jauh pun, nak pi Masjid Fahim aja, dua kali rosak. Keluar pajak song, depan sekolah bedui rosak. Telefon pomen raya rendah apa semua, pomen pun dah katuk kedai, panggil mai juga, dia mai, dia gerodak apa akan sikit sebanyak hidup, lepas kat dia RM10, kita tekan-tekan, pejabat pun pala batas rosak pula. Yang ni kalau panggil pomen pun, sepanjang hidup tu nanti naik belakang kita. Maka Islam mengiktiraf kenderaan yang baik itu sebagai tanda kebahagiaan. Lambat tunggu hari Sabtu, duk kira nak pergi workshop pembuat kereta. Raplah. Duk gagah jalan ni, pasal apa? Kalau tekan lebih daripada 50, mampu enjin. Dia ada kereta macam tu. Tekan lebih daripada 50, enjin mampu. Cerita dia bukan kata Kuala Lumpur, Parit Buntang pun takut nak pergi. Duk tunggu hari Sabtu, nak pergi workshop, nak suruh pomen buat, bagi boleh tekan 100. Sengsara hidup kita. Apa kerja pun jadi ganggu kerana kereta ni bagi musibat dekat kita. Nabi SAW kata, tanda bahagia manusia, 3 benda, isteri baik ataupun suami baik, rumah yang baik, kenderaan yang baik. Demikianlah Nabi kata, wa min syiqwati bani Adam, di antara tanda sengsara satu manusia itu ialah al-mar'atu su', isteri satu malapetaka duk ada dekat dia. Tengok dia aja wire shot habis.
tak tahu nak abang apa problem duk ada kat dia, tak tahu. Tengok dia aja dandan dia main kosot habis. Dia ni dipanggil al-mar'atus su, isteri yang tak elok. Wal-maskanus su, rumah yang tak elok. Sampai sanggup duduk di pejabat sampai pukul 8, pukul 9 malam. Balik ni kalau boleh nak mandi-mandi-mandi, nak suap 2-3 mulut, nak tidur. Tak mau tengok lama-lama rumah ni. Pasal rumah ni, rumah yang cukup berantuh. Bukan kerana kecil, bukan kerana sempit. Tapi tak tahu apa hal dengan rumah tu. Itu tanda sengsara manusia. Wal markabusu, dan mempunyai kereta yang ada 1000 masalah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Mencari benda-benda yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda bahagia, itu adalah kemestian. Mesti usaha cari. Mesti upgrade. Orang Islam mesti upgrade hidup. Mesti sentiasa nak mencari yang lebih baik daripada yang dah ada. Di dalam sebuah hadis, Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan contoh manusia bahagia. Hadis riwayat daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an. Kata dia, "Ma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu li hayyin minan nas yamshi innahu fil jannah illa li 'Abdillah ibni Salam." Atau kama qal, hadis riwayat Muslim. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas, dia kata, aku tidak pernah dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut kepada satu orang manusia yang masih hidup, yang masih boleh duk berjalan di atas muka bumi ini, kata dia akan dapat syurga. Sa'ad bin Abi Waqqas, dia kata, aku tak pernah dengar. Mungkin Nabi pernah sebut, tapi dia tak pernah dengar. Dia kata, aku tak pernah dengar Nabi sebut satu nama orang yang orang itu masih hidup, masih boleh duduk berjalan sana sini. Nabi kata, dia ni ahli syurga. Aku tak pernah dengar. Kata Sa'ad bin Abi Waqqas, illa li'abdillah ibni Salam. Melainkan yang telinga aku pernah dengar Nabi kata, Abdullah bin Salam, dia ni ahli syurga. Sedangkan Abdullah bin Salam masih hidup, masih hidup berjalan hulu hilir. Nabi SAW sudah kata, Nabi kata, ini orang ahli syurga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, siapa dia manusia bahagia ini sehingga dia masih hidup, masih boleh duduk berjalan sana sini? Nabi sudah kata dia ahli syurga. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, siapa dia Abdullah bin Salam ni? Satu orang yang asalnya bukan sahaja Yahudi tetapi alim Yahudi. Tunjuk tengok, kadang-kadang orang nak dapat peluang masuk syurga ni bukan orang yang beranak mai daripada perut mak Islam, mempunyai ayah Islam, pada hari kelahiran di azan di telinga, disekolahkan di sekolah agama, akhirnya keluar universiti jadi ustaz. Belum tentu dia ahli syurga. Belum tentu. Keadilan Allah Subhanahu wa taala, Allah bagi peluang kepada siapa sahaja. Inna akramakum indallahi atqakum. Orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa. Takwa siapa pun boleh dapat. Dua hari lepas tuan-tuan semua dapat dalam WhatsApp. Siapa? Sami Besar masuk Islam. Dia bukan masuk Islam kerana diugut. Dia bukan masuk Islam kerana seronok tengok orang pakat masuk Islam. Dia bukan masuk Islam kerana syok tengok masjid yang mempunyai seni bina Islam. Tapi dia masuk Islam setelah dia mengkaji tentang Islam. Dia satu sami besar.
Tapi sami besang yang mencari kebenaran. Dia membesang di dalam agama dia, tapi dia rasa ada something wrong dengan agama dia. Dia duk cari lagi, dia duk cari lagi, tidak jumpa kebenaran yang dia cari, melainkan kebenaran itu ada dalam Islam. Apa yang berlaku kepada Sami yang baru masuk Islam itu adalah ulangan sejarah kepada benda yang dah berlaku banyak kali dah. Di antaranya ialah Abdullah bin Salam. Beranak daripada perut mak Yahudi, bapa Yahudi, bapa dia juga orang yang alim di dalam agama Yahudi. Dia membesar dan diasuh di dalam asuhan Yahudi dan akhirnya dia menjadi alim besar, menjadi rahib di dalam agama Yahudi. Dia alim kitab Taurat. Dia baca Taurat, dia baca, dia duk jumpa di dalam Taurat cerita pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia duk tunggu bila yang kata Muhammad ni nak muncul, nak mai, bila dia duk tunggu. Dia duk tunggu punya duk tunggu sampai dekat dia satu berita, satu orang di Makkah. Sebab dia ni di mana? Dia di Madinah. Dia Yahudi Madinah. Dia daripada Bani Qainuqa. Dia ni Bani Qainuqa ni tuan-tuan, depa klaim kata depa daripada keturunan Nabi Yusuf, Bani Qainuqa ni. So depa ada privilege di kalangan Yahudi-Yahudi ni, Bani Qainuqa ni boleh buka kancing baju. Depa klaim kata depa memang keturunan Nabi Yusuf. Dia duk study Taurat dia ni, duk study, dia jumpa Muhammad. Dia teringin sangat nak berjumpa dengan manusia yang Taurat sebut ini. Tiba-tiba satu hari main di telinga dia, satu orang di Mekah mengaku jadi Nabi. Dia tanya, orang tu habak nama apa? Dia habak kata nama Muhammad. Berdebu main dalam hati dia. Start daripada tu, dia duk follow cerita Muhammad di Mekah ni. Dia follow. Dia duk ambil tahu, ada orang mai daripada Mekah, dia tanya. Ada utusan sampai daripada Mekah, dia tanya. Siapa juga ada maklumat, ada cerita, ada berita tentang Muhammad, bagi tahu kat dia. Perasaan ingin nak kenal Nabi Muhammad ni membuak-buak dalam hati dia. Sehinggalah hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hijrah Mekah mai Madinah. Kita baca dah hari tu. Waktu Nabi sampai di Quba, ada orang lari mai ke Madinah ni. Mai habaq kata Muhammad sudah sampai. Abdullah bin Salam pada masa tu duduk atas pokok kurma. Dia ni memang kalau baca cerita dia, dia suka pertanian. Kalau kata zaman lah ni, dia ni mardi punya orang. Dia suka pertanian, dia suka piduk tut pokok, dia suka piduk, dia suka benda-benda macam ni, dia suka benda tu. Pertama kali telinga dia tangkap kata Muhammad dah sampai, dia duduk atas puncak pokok, pokok kurma. Makcik dia duduk ada di bawah. Makcik dia nama Khalidah Al-Haris. Khalidah binti Al-Haris duduk ada di bawah. Orang lari mai, depa kata jaa Muhammad. Dia dengar, dia duduk atas pokok, dia dengar jaa Muhammad. Dia terjun turun, dia kata dekat makcik dia, dia kata makcik, dia kata sudah sampai orang yang menjadi utusan Allah. Dia masih rahib Yahudi. Dia kata sudah mai orang yang dikatakan utusan Allah. Dia dah mai dah, aku nak kena pergi jumpa dia. Makcik dia Khalidah ni remind dia, peringat dia. Eh, dia kata hang ingat baik-baik, hang adalah reference kepada masyarakat Yahudi pada masa itu. Dia menjadi rojokan masyarakat Yahudi pada masa itu. Lepas beberapa hari, Nabi masuk ke Madinah yang kita baca bulan lepas. Bila Nabi masuk, dalam ramai-ramai hak duduk berebut nak sambut Nabi, nak tengok Nabi ini, ialah Abdullah bin Salam. Pertama kali dia dengar ucapan Nabi, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Afshus salam." Itu ucapan sulung Nabi di Madinah. Nabi kata, "Afshus salam."
kita sama kita ni sebarkan salam. Wa at'imut ta'am. Nabi kata bagi makan kepada orang susah. Wasallu wan nasu niyam. Nabi kata sembahyanglah di ketika orang tengah tidur. Tadkhulul jannata bisalam. Nabi kata hampa boleh buat banyak tu aja. Hampa akan masuk syurga dengan selamatnya. Banyak tu punya ucapan Nabi. Macam satu tombak tikam masuk dalam jantung dia. Dia tangkap ucapan Nabi itu melekat di dalam hati dia. Dia kata ini manusia bagus. Dia tidak membawa risalah kebencian. Dia tidak membawa risalah permusuhan. Dia tidak membawa risalah adu domba. Yang dia bawa ialah risalah keamanan. Dia mai jumpa orang ni, ucapan dia, dia beritahu kata kita sama kita, absyus salam, sebarkan salam. Bila jumpa satu orang, assalamualaikum, ucap selamat ke dia. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata wa at'imut ta'am. Kalau jumpa orang susah, nampak macam dia tak makan, bagi makan dekat dia. Wasallu, Nabi kata dan sembahyanglah. Pasal apa tuan-tuan? Sembahyanglah strength ataupun kekuatan orang Islam. Wasallu, Nabi kata sembahyanglah especially wan nasu niyam. Ketika orang tidur waktu malam 4:30 pagi kita bangkit. Allahu akbar. Tahajud 2 rakaat. Hampa boleh buat benda-benda macam ni. Hampa boleh jadi orang baik, hampa boleh jadi orang bagus. Tadkhulul jannata bisalam. Hampa akan masuk syurga dengan selamatnya. Tak boleh tahan. Abdullah bin Salam tak boleh tahan. Dia looking forward untuk jumpa Nabi. Bila dia jumpa Nabi, few soalan dia bagi dekat Nabi, Nabi jawab. Jawapan Nabi itu exactly macam yang dalam Taurat kata. Terus dia kata, Ya Muhammad, aslim ni Ya Muhammad. Dia masuk Islam. Start daripada dia masuk Islam, dia sacrifice, dia korbankan diri dia untuk Islam. Sehinggakan Nabi SAW, dia duduk hidup. Nabi dah kata dah, ini ahli syurga. Bahagia hidup Abdullah bin Salam itu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita nak pi sampai tara dia tak tahu boleh tak boleh. Kita buat takat-takat yang boleh, simple amalan yang kita boleh buat. Apa dia? Sebuah hadis riwayat daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, kata dia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uhshudu fa inni saqra'u alaikum thulutsal Qur'an. Fahashada man hashad. Summa kharaja Nabiullah sallallahu alaihi wasallam faqara'a qul huwallahu ahad. Summa dakhala. Faqala ba'duna li ba'din inni ura hadha khabarun ja'ahu minas sama'. Fadhaka alladhi adkhalah. Summa kharaja Nabiullah sallallahu alaihi wasallam faqala inni qultu lakum saqra'u 'alaykum thulutsal Qur'an ala innaha ta'dilu thulutsal Qur'an aw kama qala. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Simple punya amalan. Kata Abu Hurairah, satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam akik berdiri depan sahabat-sahabat. Nabi kata uhsyudu. Nabi kata mai-mai berhimpun, mai berhimpun. Nabi panggil sahabat-sahabat ni, Nabi kata mai berhimpun, aku ada something nak bagi tahu. Fa inni saqra'u 'alaikum thulutsal Quran. Nabi kata mai berhimpun, aku nak baca 1/3 Quran. Nabi kata macam tu. Fa hasyada man hasyada. Kata Abu Hurairah, pakat mai berhimpun. Siapa-siapa yang dok ada yang nak berhimpun, pakat mai berhimpun. Summa kharaja Nabiullah sallallahu alaihi wasallam faqara'a qul huwallahu ahad.
Dah semua dah berhimpun, Nabi keluar daripada rumah dia. Sebelah aja kita pergi Madinah, Raudhah itu masjid. Tapi Raudhah itu kubur Nabi. Kubur Nabi itu rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. So Nabi masuk keluar rumah macam tu. Dia dengan masjid, rumah dia dengan masjid, keluar pintu masjid, masuk rumah macam tu. Lepas dia kata berhimpun, aku ada satu benda nak beritahu ke hangpa. Sementara orang duk berhimpun, Nabi masuk dalam rumah. Agak orang dah berhimpun, Nabi keluar mai. Bila Nabi keluar mai, faqara'a qul huwallahu ahad. Nabi baca qul huwallah kepada hak orang duk berhimpun ni. Summa dakhala. Habis baca qul huwallah masuk. Faqala ba'duna li ba'din. Ni hak ada ni semua. Ni baca ni apa cerita ni? Hak kata nak baca 1/3 Quran. Takkan qul huwallah saja. Kalau duk buat lagu ni, bila tahu nak habis 1/3 ni? Masing-masing sama-sama depa ni, faqala ba'duna li ba'din, pakat duk bercakap sama dia, inni ura hadha khabarun ja'ahu minas sama. Dalam pada hak duk bercakap tu, ada seorang kata, dia kata relax, ni mesti ada wahyu turun mai daripada langit dekat Nabi. Nabi nak baca 1/3 Quran, malaikat mai hantar wahyu, that's why Nabi masuk. Kata macam tu. فَذَاكَ الَّذِي أَدْخَلَهُ. Pasal itulah Nabi kelam kabut, habis baca قُلْ هُوَ اللَّهُ, turih masuk, mesti wahyu turun. ثُمَّ خَرَجَ النَّبِي ثُمَّ خَرَجَ النَّبِيُّ اللَّهُ sallallahu alaihi wasallam فَقَالَ. Itu saat Nabi keluar mai, Nabi kata سَأَقْرَأُ عَلَيْكُمْ ثُلُثَ الْقُرْآنِ. Nabi ulang lagi sekali, Nabi kata aku nak baca dekat hampa, aku kata aku nak baca dekat hampa 1/3 Quran. Nabi kata ala innaha ta'dilu thulutsal Quran. Nabi kata ketahuilah qul huwallah itu sekali baca sama macam baca 1/3 Quran. Maksud dia apa tuan-tuan? Pengajaran daripada hadis ni, duk saja-saja baca qul huwallah. Tamai masjid awal, masuk-masuk tahiyat masjid 2 rakaat, niat i'tikaf. Nawaitul i'tikaf, niat i'tikaf, duk saja-saja qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. 1/3 Quran. Jangan ada orang kata pula, dia kata ni semua dua ajar nak bagi orang jadi tip menyegan ni. Baiklah, pi pegang 1 Quran baca. Dia kata daripada baca qul huwallah, baca qul huwallah saja. Jangan pandang kecil kepada mana-mana ayat Al-Quran, apatah lagi ayat Al-Quran yang disebutkan secara khusus keistimewaan dia. Lebih hebat lagi dalam sebuah hadis riwayat daripada Sa'id bin Al-Musayyib radhiyallahu an, kata dia inna nabiyallah sallallahu alaihi wasallam qal man qara'a qul huwallahu ahad 10 marat bunya lahu biha qasrun fil jannah وَمَنْ قَرَأَ 20 مَرَّةً بُنِيَ لَهُ بِهَا قَصْرَانِ فِي الْجَنَّةِ وَمَنْ قَرَأَهَا 30 مَرَّةً بُنِيَ لَهُ بِهَا 3 قُصُورٍ فِي الْجَنَّةِ فَقَالَ عُمَرُ بْنُ الْخَطَّابِ وَاللَّهِ يَا رَسُولَ اللَّهِ إِذًا لَتَكْثُرَنَّ قُصُورُنَا. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu awsa' min dhalik, atau kama qal, hadis riwayat Imam Ad-Darimi daripada Sa'id Al-Musayyib radhiyallahu an. Dia ni tabi'in. Saya nanti jumpa cerita dia bila baca kitab saya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, dia kata Nabi kata siapa baca qul huwallahu ahad 10 kali, barang siapa yang saja-saja duduk baca qul huwallah 10 kali, bunya lahu biha qasrun fil jannah, satu istana Tuhan buat dekat dia dalam syurga. 10 kali baca qul huwallah, satu istana Tuhan buat untuk dia dalam syurga. Nabi kata barang siapa baca 20 kali,
Allah bina untuk dia dua istana di dalam syurga. Nabi kata barang siapa baca 30 kali, Allah bina kepada dia tiga istana di dalam syurga. Bila dengar macam tu, Sayyidina Umar kata dekat Nabi. Dia kata, wallahi ya Rasulullah. Sayyidina Umar kata, demi Allah ya Rasulullah. Izan, latakthuranna qusuruna. Umar kata, demi Allah ya Rasulullah. Kalau macam tu, jenuh kita ni, istana dalam syurga esok. Hak Sayyidina Umar kata ni, hak tuan-tuan teringat sekejap ni. Bila saya duduk baca atas ni, tuan-tuan teringat macam tu. Oh dia jenuh. Nak dapat rumah lokos macam nak bercerai nyawa. Teh dulu dia. Tuan-tuan duk ingat lagi tu. Pasti tuan-tuan duk ingat akhirat esok macam mati dunia. Dia kata aku nak beli rumah bertam property pun loan kena tendang sebelah kali. Pi jumpa bank, 4 bank aja, tapi tendang sebelah kali. Tuan-tuan bayang tengok. Makna satu bank tendang 3 kali kan, 2 kali kan tendang. Buat masuk habis dah, tunjuk ni segala slip gaji kita dengan slip gaji bini tak cukup lagi. Tunjuk kita punya saving account, tunjuk kita punya premium mudharabah account, tunjuk macam-macam, tak lepas lagi. Nak ambil rumah semi D aja, tak lepas macam tu. Hai, qul huwallah 10 kali boleh dapat satu istana dalam syurga. Hai, biar betul. Dia kata macam tu. Kata Sayyidina Umar bin Al-Khattab, wallahi ya Rasulullah. Dia kata, izan latakthuranna qusuruna. Dia kata, kalau macam tu, dia kata, berlambak istana kita dalam syurga esok. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersabda, Nabi kata, Allahu awsa' min thalik. Nabi kata, Umar, Allah punya khazanah kekayaan lebih besar, lebih luas daripada yang hang duk fikir. Hang jangan duk fikir apa yang Allah nak bagi ke hang dengan fikiran dunia hang, jangan. Hang jangan duk ingat kata susah bagi Allah untuk nak menunaikan janji yang disebut dalam hadis ni. Hang jangan, don't ever try untuk nak fikir macam tu. Jangan duk fikir kata, "Oi, 10 kali baca satu istana, kaya Tuhan ni." Jangan ingat macam tu. Sehingga Nabi sallallahu alaihi wasallam dia blok terus Sayyidina Umar ini. Dia kata, "Umar, hang jangan ingat macam tu." Pasal apa? Allahu awsa. Allah Subhanahu wa taala, kekayaan dia, khazanah dia jauh lebih luas daripada sangkaan hang. Mana bukan 100 istana, berapa banyak hang nak Tuhan boleh bagi. Takut hang tak ada nak tidur aja dalam istana tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sikit saja ambil buat bekal. Kita dengar cerita macam mana Abdullah bin Salam hebat. Kita teringin nak jadi manusia bahagia di dalam dunia ini. Start mencari dengan mengamalkan sunnah yang kecil ini. Kerana yang kecil inilah yang akan membawa satu besar ganjaran kepada kita di hari akhirat esok. Mudah-mudahan mukaddimah itu memberi manfaat kepada kita insya-Allah. Kita menggunakan Bahrul Mazi jilid 21. Bahrul Mazi jilid 21. Hadis yang kita nak baca pada malam ini, saya tak mau baca keseluruhan syarah dia. Pasal terlalu banyak ulang-ulang. Saya akan baca hadis sahaja dan kita tengok apa maksud dia. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kata, an Urwah radhiyallahu anhu qal, qultu li Aisyah, ma ara ala ahadin lam yatuf bayna Safa wal Marwah syai'an, wa ma ubali an la atufa baynahuma. Faqalat, bi'sa qulta yabna ukhti, طاف رسول الله صلى الله عليه وسلم وطاف المسلمون وإنما كان من أهل لمناة الطاغية بالمشلل
la yatufuna baina as-safa wal marwah. Fa anzalallah faman hajja al-bait aw i'tamara fala junaha 'alayhi an yattawafa bihima. Walau kanat kama taqul la kana fala junaha 'alayhi an la yattawafa bihima. Qala az-Zuhri fadhakartu dhalika li Abi Bakr bin Abdul Rahman bin Al-Haris bin Hisham fa'ajabahu dhalik wa qala inna hadha al-'ilm laqad sami'tu rijalan min ahli al-'ilm yaqulun innama kana man la yatufu baina as-Safa wal Marwah min al-'Arab yaqulun inna at-tawafana baina hadhain al-hajarain min amri al-jahiliyah. Wa qala akharun min al-ansar innama umirna bit-tawaf bil-bait wa lam nu'mar bihi baina as-Safa wal Marwah. Fa anzala Allahu ta'ala inna as-Safa wal Marwata min sya'airillah. Qala Abu Bakr ibn Abdul Rahman fa araha nazalat fi haula'i wa haula'i aw kama qala hadis sahih riwayat At-Tirmizi. Okay, kita just tengok makna dia daripada Urwah radhiyallahu anhu. Tentang Urwah ni siapa tuan-tuan? Urwah dia kurang popular berbanding dengan abang dia. Abang dia Abdullah bin Az-Zubair bin Al-Awwam. Kan kita dah cerita dalam kuliah kita bulan berapa dulu ni, Abdullah bin Az-Zubair ni siapa dia? Anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia ni? Anak kepada Asma. Asma ni siapa? Kakak kepada Aisyah isteri Nabi. Itu Abdullah bin Az-Zubair. Yang akhir hidup dia, dia ni kena apa? Kena sular, kena salib di palang kayu oleh Hajjaj bin Yusuf Al-Thaqafi. Ini adik dia. Adik kepada Abdullah bin Az-Zubair. Nama dia Urwah bin Az-Zubair bin Al-Awwam. Anak Asma binti Abi Bakr. Maknanya dia anak penakan Aisyah, dia anak penakan Nabi. Dia beranak zaman pemerintahan Sayyidina Osman bin Affan. Zaman Nabi dia tak beranak mai lagi. Zaman Sayyidina Osman jadi khalifah baru dia beranak mai. Dia banyak riwayat hadis. Urwah banyak riwayat hadis. Dan kebanyakannya dia ambil daripada makcik dia, daripada Aisyah radhiyallahu anha. Dan dia ni Urwah ni yang hadis kita nak baca sekejap lagi ni, Urwah ini termasuk di dalam 7 orang alim Madinah daripada kalangan tabi'in. Ada 7 orang alim di Madinah pada masa itu. Salah seorang ni ialah Urwah. Dan dia meriwayatkan hadis ini. Kata dia, qultu li Aisyah. Aku kata kepada makcik aku Aisyah. Urwah ni dia kata kepada makcik dia Aisyah isteri Nabi. Ma ara ala ahadin lam yatuf baina as-Safa wal Marwah syai'an. Wa ma ubali an la atufa bainahuma. Dia pergi kata satu benda yang belain pada yang orang lain duk faham. Dia kata, pada pendapat aku, orang yang buat haji, orang yang buat umrah, kalau mereka tak pisai, tak jadi kesalahan. Dia kata macam tu. Walhal kita kata apa? Dia salah seorang daripada 7 orang alim di Madinah, daripada kalangan tabi'in. Tiba-tiba dia pergi kata lagu tu dekat Aisyah, dekat isteri Nabi, makcik dia. Dia kata, makcik, pada pendapat saya, pada paham saya, sa'i ini tidak menjadi rukun kepada orang yang buat haji dan orang yang buat umrah. Turun pi sana, tawaf, sudah dapat umrah. Tak payah sa'i. Dia kata lagu tu. Wama ubali an la atufa bainahuma. Bahkan makcik dia kata, saya pegang pendapat saya, dan kalau saya pi buat haji, saya pi buat umrah, saya tak mau sa'i. Ha, tu dia sambil macam tu. Kan? Saya pegang pendapat saya. Saya kalau pi buat haji, kalau saya pi buat umrah, saya tawaf saja ya, saya tak mau sa'i. Pasal bagi saya sa'i ni bukan satu benda rukun. Faqalat
bi'sa ma qulta ya bana ukhti. Aisyah bila dengar-dengar dia ni kata lagu tu, Aisyah melompat. Aisyah kata, teruk sungguh hang. Macam mana hang boleh cakap lagu tu? Aisyah kata kat dia. Takat tu tuan-tuan, dia nak beritahu apa kat kita? Dia nak beritahu kata, manusia ni, alim macam mana pun, ada benda. Ada benda yang jadi blind spot. Ada benda yang jadi kekurangan dia. Ada. Yang cantik 100% ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama kata manusia lain ni ada dia punya kekurangan, cacat celah dia sana sini dan sebagainya. Jangan bila kita idolize satu orang, kita kagum dengan satu orang sampai kita tak boleh terima kesilapan orang tu. Jangan. Kerana itu sangat membahaya. Sangat bahaya. Tak kiralah tuan-tuan, dalam hidup tuan-tuan ni tuan-tuan ada orang yang tuan-tuan idolize. Tiap-tiap seorang daripada kita ni ada. Dia ada ustaz dia. Yang dia kira, ustaz ni ustaz aku. Ha, dia duduk main lagu tu. Satu hari, ustaz dia tergelincir. Tak? Dia kata betul. Nampak tak? Bahayanya benda ni. Tapi Urwah, yang kata anak penakan Aisyah ni, Urwah ni taklah sampai macam tu. Cuma, dari segi ijtihad dia, dari segi faham dia, dia faham kata, sa'i ni, kalau tak buat tak apa. Dia faham macam tu. Dan dia pegang kepada pahaman itu, dia kata kalau dia buat haji, kalau dia buat umrah, dia saja nanti tak mau pisahi. Dia kata. Oh, Aisyah kata, teruk betul hang ni. Bi'sa ma qulta ya bana ukhti. Oi, Aisyah kata, faham hang ni silap betul. Silap betul-betul. Tafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tafal muslimun. Aisyah kata, simple aja aku nak beritahu kan. Siapa yang kita nak ikut dalam hal agama atas dunia ni, siapa kita nak ikut? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah kata dekat Urwah, Nabi sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang Islam, sahabat-sahabat yang ikut Nabi, depa buat haji, depa buat umrah, depa tawaf dan depa sa'i. Hang jangan duk memandai. Aisyah kata, agama tidak boleh pandai-pandai. Agama mesti ikut apa yang ditunjuk oleh Allah, apa yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikut-ikut tidak ada tempat dalam agama. Ikut-ikut tak ada tempat. Kita tak boleh buat satu benda dan kita kata benda ni agama. Cek dalam Quran tak ada, cek dalam hadis tak ada. Habis tu hang buat pasal apa? Pasal saya duk tengok orang tua-tua duk buat. Ini tak boleh terima. Kerana tidak ada orang yang lebih tua dalam agama Islam lebih daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tua yang kita nak kena ikut dalam agama Islam ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, full stop. Itu kena faham dulu. Itu kena faham dulu. Jadi bila Urwah kata, dia kata aku berpendapat sa'i ni tak wajib. Aku kalau pergi buat haji, kalau pergi buat umrah, aku nanti tawaf Kaabah saja. Aku tak mau sa'i. Aisyah kata hang silap. Pasal apa silap? Pasal Nabi tiap-tiap kali. Nabi pergi buat haji sekali dalam hidup dia. Nabi buat umrah 4 kali dalam hidup dia. Tiap-tiap kali Nabi pergi, sama ada untuk haji, untuk umrah, Nabi tawaf dan Nabi sa'i, Safa dan Marwah. Hang jangan dia buat pandai lebih daripada yang ditunjuk oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia kata, wa inna ma kana man ahalla limanat at-taghiyah bil mushallal la yatufuna baina as-safa wal marwah. Aisyah kata hang keliru sebenarnya. Sebenarnya Aisyah kata cerita dia macam ni. Dulu apabila disyariatkan haji, apabila mai perintah wa azin fin nasi bil hajj ya'tuna rijalan wa ala kulli dhamir ya'tuna min kulli fajjin amiq. Bila turun ayat Quran perintah suruh buat haji, bila mai perintah suruh buat haji, orang pakat pergi buat haji. Bila mai perintah haji, sahabat-sahabat tak tahu ni nak buat haji macam mana. Haji cara jahiliah mereka tahu, tapi haji yang hak Islam punya macam mana? Maka apa yang Nabi buat itulah pedoman kepada semua orang. Bila mai perintah suruh buat haji, ada sekelompok daripada orang Islam ini, bila Nabi pergi tawaf,
depa tawaf. Bila Nabi sa'i daripada Safa ke Marwah, depa tak mau sa'i. Benda sudah jadi. Depa tak mau pi sa'i. Bila Nabi tanya depa, "Pasal apa hampa ikut aku tawaf, bila aku sa'i hampa tak mau ikut aku sa'i?" Depa kata, "Ini kerja orang jahiliah dulu." Depa kata, "Dulu kami sebelum Islam memang kami buat ni. Safa ke Marwah ini memang kami duk lari ulang-alik. Kami tak mau buat dah benda tu. Kami nak buat hak Islam." Nabi kata, "Ni hak aku buat ni hak Islam punya." Dia pun berat hati nak buat. Kerana itu, fa anzalallah faman hajjal bait aw i'tamara fala junaha alayhi an yattawafa bihima. Turun ayat ni. Tuhan kata dalam ayat tu, barang siapa buat haji ataupun barang siapa buat umrah, tidak jadi kesalahan kepada dia untuk sa'i daripada Safa ke Marwah. Tuhan nak kata tak salah. Hampa jangan duk takut nak pi buat takut salah. Kerana sa'i Safa ke Marwah itu tak salah, Tuhan kata. Baik, Aisyah terang dekat Urwah. Aisyah kata, "Hampa tahu tak pasal apa yang mereka ni tak mau sa'i Safa ke Marwah? Sebab dulu masa jahiliah, di Safa ada satu tokong besar. Di Marwah ada satu tokong besar. Jadi orang-orang kafir jahiliah pada masa itu, dia sa'i. Tetapi bukan sa'i macam yang Nabi suruh buat. Tapi dia lari daripada tokong ni kepada tokong ni, daripada tokong ni kepada tokong ni, daripada tokong ni kepada tokong ni. Benda tu yang mereka buat. Bila Nabi mai, syariat Islam mai, suruh sa'i juga. Tidak ada tokong. Mereka duk nampak lagi macam mana ada tokong di Safa dan Marwah. Mereka tak mau buat. Turun ayat, Tuhan kata barang siapa pi nak buat haji atau pi nak buat umrah, fala junaha alaih, tidak jadi salah kepada dia, an yattawafa bihima, untuk nak tawaf, maksudnya untuk nak lari pi balik di antara Safa ke Marwah itu. Ayat tu turun, Aisyah kata dekat Urwah, kerana nak bagi tahu dekat orang yang berat hati tadi ni, nak kata kalau hampa sa'i tidak salah. Hang yang salah faham, Aisyah kata kat dia. Pasal apa? Pasal Urwah duk faham kata, bila ayat Quran kata, fala junaha alaihi, tak jadi salah untuk nak sa'i. Dia faham kata, kalau sa'i tak jadi salah, tak sa'i pun tak salah. Dia faham lagu tu. Allah, tuan-tuan. Tu Arab tu. Tu orang Arab boleh faham lagu tu. Melayu lagilah dia jadi salah faham ni. Lagi banyak tuan-tuan hadu jadi salah faham ni. Urwah ni Arab. Bukan sahaja Arab. Anak penekan Aisyah. Bukan sahaja anak penekan Aisyah. Dia salah seorang daripada 7 orang alim di Madinah pada zaman tabi'in. Pun dalam nak memahami ayat ni, dia faham macam tu. Dia faham kata Tuhan kata, fala junaha alaih an yattawafa bihima. Tidak salah untuk kamu sa'i daripada Safa ke Marwah. Dia faham kata, kalau sa'i tak salah, tak sa'i pun tak salah. Dia faham lagu tu. Masya Allah tuan-tuan. Banyak dah tuan-tuan yang salah faham dalam masyarakat kita ni, banyak dah. Itu jadi di satu sekolah. Di sebelah selatan, di sebelah utara Kedah ni. Cikgu penolong kanan ni tegas. Dia buat peraturan di peringkat sekolah. Dia kata semua pelajar tidak boleh balik melainkan selepas sembahyang Zuhur baru balik. Itu bukan peraturan kementerian, bukan peraturan Kementerian Pelajaran. Dia buat peraturan di peringkat sekolah dia. Dia guru penolong kanan hak ewa pelajar, dia buat peraturan. Semua orang tak boleh balik. Bunyi loceng pun tak boleh balik. Pergi surau. Semayang dulu. Lepas semayang baru boleh balik. Biasalah sekolah mana pun. Hak geng Rambo ni ada. Geng Rambo. Pergilah. Kita belah balik. Kena tangkap. Pengawas sudah bagi nama. Mai dekat dia. Dia bagi rotan. Rotan marah pula dekat budak-budak ni. Dia kata perangai tak macam orang Islam. Itu perkataan dia. Dia dengar tak? Penolong kanan kata dekat budak-budak yang tuang tak mau sembahyang ni, dia kata perangai tak macam orang Islam.
Balik pergi abang kapak dia, tunjuk kena rotan belakang. Dia kata, cikgu penolong kanan kata, kami perangai kapiak. Nampak tak tuan-tuan? Perangai tak macam orang Islam. Dia kata, tak macam orang Islam kapiak lah. Dia balik pergi abang kapak dia, kalau dia abang dekat pak dia, cikgu kata perangai tak macam orang Islam, pak dia tak marah kan? Dengar, oh, dia kata tuan, pak tak marah, tuan dia marah. Tapi dia pergi balik abang kapak dia kata, pak tengok ni. Dia sebat saya belakang ni, lekat bekas ni. Dia kata pula, kami ni kapiak. Pak dengar-dengar. Dia mengkafirkan hang. Nampak tuan? So itu sebab orang kata apa? Orang yang duk mengajak di masjid ni pun, dia kena kata, saya tidak bertanggungjawab atas apa yang tuan-tuan faham. Tapi saya bertanggungjawab atas apa yang saya kata. Nampak tak? Pasal apa? Pasal benda ni boleh jadi. Lain yang kita habang, penerimaan dia lain. Nampak tak? Akhirnya menjadi masalah. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Urwah sudah kena benda ni. Ayat tu bila Tuhan kata tidak jadi salah untuk kamu tahu, untuk kamu sa'i Safa ke Marwah. Dia faham kata kalau sa'i tak salah, tak sa'i pun tak salah. Maka dia pergi kata dekat makcik dia, dekat Aisyah isteri Nabi. Dia kata saya faham kata sa'i ni tak wajib. Dan saya kalau pergi buat haji, buat umrah, saya tak mau sa'i. Aisyah marah dia dan Aisyah terang dekat dia. Salah faham dia ni, Aisyah terang dekat dia. Tuan-tuan boleh dapat apa yang dia nak beritahu lah hadis ni. Pasal apa saya tak baca syarah dia tuan-tuan? Kalau saya baca, tuan-tuan tak faham. Kalau saya baca ni, dengan perkataan bahasa dia, dengan dia ulang saat dia sebut, saat dia gosok, saat dia sebut, jadi tak faham balik. So kita baca hadis, kita terang bagi senang faham. Itu isu dia. Sambung hadis tu, dia kata, وَقَالَ الزُّهْرِي فَذَكَرْتُ ذَلِكَ لِأَبِي بَكْرٍ بِنْ عَبْدِ الرَّحْمَنِ بِنْ الْحَارِثِ بِنْ هِشَامِ فَأَعْجَبَهُ ذَلِكَ. Az-Zuhri ni ulama besar. Dia kata bila sampai dekat dia hadis ni, hadis cerita antara Urwah dengan makcik dia dengan Aisyah ni, dia pi bawa benda ni cerita dekat Abu Bakar bin Abdul Rahman bin Haris. Siapa dia? Yang kata Abu Bakar bin Abdul Rahman bin Haris ni siapa dia? Salah seorang lagi daripada 7 orang alim Madinah yang dia sebut tadi. Dia sebut kata ahadu fuqaha us-sab'ah. Dia sebut macam tu. Seorang daripada 7 orang yang faqih di Madinah. Dia pergi habang dekat dia ni, dekat Abu Bakar bin Abdul Rahman ni. Dia kata Urwah sudah salah faham. Dan Aisyah kata dekat dia, maksud dia macam ni. Fa'ajabahu dhalik. Bila dengar kepada Abu Bakar bin Abdul Rahman, juga ulama besar di Madinah ni, bila dia dengar, dia kata inna hadzal ilm. Dia kata, dia komen apa? Dia kata apa yang Aisyah kata, itulah ilmu sebenarnya. Maksudnya apa? Itulah yang tepat. Orang Arab tuan-tuan dia macam ni. Dia kalau dia tanya, dia kata saya nak minta pendapat tuan-tuan. Tuan-tuan bagi pendapat kat saya dalam masalah ni. Dia ni kata macam ni, dia ni kata macam ni, dia ni kata macam ni. Satu orang bagi pendapat, dia dengar-dengar, dia kata inna hadza la ra'yun. Ha, Arab kalau dia kata macam tu, maksudnya apa? Pendapat ni lah yang paling tepat. Inna hadza la ra'yun. Dia kata, ini pendapat yang tepat. Samalah kes tadi. Bila dia ni pergi cerita dekat salah seorang lagi ulama Madinah, kata Urwah faham macam ni, Aisyah perbetul balik macam ni. Dia kata apa yang Aisyah perbetul, itulah yang betul. Dia endorse apa yang Aisyah kata. Dia sahkan yang Aisyah kata tu betul. Walaqad sami'tu rijalan min ahli al-ilmi yaqulun innama kana man la yatufu baina safa wal marwah min al-arab yaqulun inna tawafana baina hadhain al-hajarain min amri al-jahiliyah. Dia cerita balik apa yang Aisyah cerita. Itu kata dia berulang. Dia kata cerita sebenar dia macam ni. Macam Aisyah kata tu betul. Dulu ada sekumpulan orang, mereka tak mau sa'i. Pasal apa? Pasal mereka masih dihantui dengan amalan yang mereka buat masa jahiliah. Di Safa ada satu tokong, di Marwah ada satu tokong. Bila Nabi mai, Nabi habang kata buat haji ni ialah kita start dengan tawaf, lepas tu sa'i, mereka tak mau sa'i. Pasal mereka duk nampak macam amalan mereka yang masa jahiliah. Dia ni cerita pun sama macam mana Aisyah cerita.
Wa qala al-akharun min al-ansar innama umirna bit-tawaf bil bait wa lam nu'mar bihi bait as-safa wal marwah. Ada satu golongan lagi yang tak mau sa'i safa ke marwah, dia kata apa? Dia kata dak. Sebenarnya Nabi suruh tawaf Kaabah, bukan suruh tawaf antara safa ke marwah. Salah faham juga. Nampak tak tuan-tuan? Dalam pada Nabi duk tunjuk tu cara nak buat ibadat tu, ada lagi miss orang yang salah faham. Dia kata tak. Sepaham aku, dia kata tawaf Kaabah saja yang disuruh. Sa'i safa marwah tak ada dalam suruhan Nabi. Salah faham lagi satu. Geng-geng yang salah faham ni, depa nilah yang tak mau sa'i daripada safa dan marwah. Kata dia, fa anzalallahu ta'ala inna safa wal marwata min sya'airillah. Pasal itulah turun ayat yang kata sa'i daripada safa ke marwah itu, itu perintah Allah daripada tanda-tanda syiar agama Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian kata Abu Bakar lagi, dia kata fa'araha nazalat fi ha'ula wa ha'ula. Sebenarnya ayat ni turun kerana nak perbetul mereka yang salah faham ni. Bukan ayat tu membawa maksud kata tak payah sa'i daripada Safa dan Marwah. Okey tuan-tuan, clear benda tu. Maknanya apa? Kalau kita nak pi umrah, nak buat, kalau kita nak pi haji ataupun kita nak pi umrah, kena tak tawaf di antara Safa, kena tak sa'i di antara Safa dan Marwah? Kena. Tuan-tuan tahu tak yang kata buat umrah ni macam mana? Kan? Ramai orang bila sebut kata jom pi umrah, pi tak pi. Bukan pasal dia tak ada duit. Bukan pasal dia tak teringin nak pi. Tapi dia takut nak pi. Ramai. Ramai. Pasal apa dia takut? Satu, dia rasa macam dia tak cukup ilmu untuk nak pi buat umrah. Pasal apa dia rasa dia tak cukup ilmu untuk nak pi buat umrah? Pasal dia duduk dengar kursus umrah dan haji saja 20 minggu. Jadi dia jadi takut. Walhal, nak buat umrah, nak buat haji ni very simple. Senang saja. Tapi kita bagi gambaran macam susah sangat nak buat haji, nak buat umrah ni. Simple dia macam mana tuan-tuan? Saya just bagi satu gambaran, tuan-tuan dengar. Lah ni kita nak pi buat umrah. Okey. Lah ni kita nak pi buat umrah. Kita start dengan di sini, kita ambil satu travel agent, kita naik kapal terbang, kita turun di Jeddah, daripada Jeddah katalah kita pi Madinah. Kita duduk di Madinah 4 hari 3 malam ke 3 hari 2 malam ke, kita mai Mekah. Ni nak cerita buat umrah ni. Kita nak mai Mekah. Daripada Madinah kita bertolak, kita singgah di satu tempat nama dia Miqat Bir Ali. Satu masjid ada di sana. Kita bertolak daripada Madinah sampai di Bir Ali. Kita dah pakai kain ihram daripada Madinah tadi sampai di Bir Ali, kita masuk dalam masjid sembahyang sunat 2 rakaat. Tak kiralah di situ pun ada perbahasan. Ada kata sembahyang sunat tu sembahyang sunat tahiyatul masjid. Ada kata sembahyang sunat tu sembahyang sunat ihram. Mayanglah apapun 2 rakaat. Mai duduk atas baih nak bertolak ke Mekah. Duduk atas baih sebelum baih jalan. Niat. Aku niat umrah dan berihram dengannya kerana Allah. Cukup. Itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan sunnah Nabi naik baih. Itu yang kata nak kena abang. Sekali tuan-tuan faham silap pula. Dia kata macam mana? Dia kata Nabi sunnah naik baih pula ni. Lagu duk pegang, dagu tak ada janggut tu yang kita takut. Kalau ada janggut tak apa, tak ada janggut. Dia duk pegang. Naik kenderaan. Kalau zaman Nabi, dia naik unta. Zaman kita naik bas. Okey? Daripada Madinah, mandi-mandi sunat ihram, pakai kain ihram, bertolak, sampai di Bir Ali, baih berhenti, turun, pergi masuk dalam masjid, semayang 2 rakaat. Mai balik, naik duduk atas bangku baih. Sebelum baih jalan, niat. Aku niat umrah dan berihram dengannya kerana Allah. Baih jalan. Start daripada niat tadi ni, aku niat umrah dan berihram dengannya tu, disunatkan kita bertalbiyah. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda
wan-ni'mata laka wal-mulk la syarika lak. Setengah jam mula laju. Lepas setengah jam, tinggal setengah aja orang talbiah. Lepas sejam, tekong seorang yang duduk talbiah. Lepas pada tu, dengan tekong-tekong pun selamat bila. Ini normal. Dalam semua rombongan akan jadi macam tu. Kan, sengah habis. Ya, pergi lepas sengah. Tengok, tekong pun duduk lena lagu tu. Tekong, yang kita bagi mikrofon ni, lena. Jalan. Dekat nak sampai Mekah. Dekat nak sampai Mekah. Dia kata, kita sedang memasuki sempadan Mekah. Labbaik Allahumma labbaik. Tekong jaga dah. Dia start balik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Dia main feel tu, dia main balik. Feel, feel. Especially bagi first timer. Bagi orang yang first time. Oh, excited tuan-tuan. Saya tak tahulah orang lain. Saya bukan kata first time. Berapa kali pi pun. Nak masuk Madinah pun sama, nak masuk Mekah pun sama. Dia main dada ni rasa macam steamroll gelek. Dia main ketak dada, dia main yang mata nak keluar. Dia main satu tak tahu macam mana. Dia nak menyawa rasa ketak duk. Duk bagi tu. Kalau Madinah ni aku nak pergi jumpa Nabi ni. Kalau Mekah ni aku nak pergi tengok Baitullah, rumah Allah. Dia mai, bila kita duk ingat macam tu dia mai. Dia mai sesak nafas. Sampai di hotel. Turun hotel dia hilang sesak. Tangkap kunci hotel, naik park kita punya bank semua elok-elok, turun untuk nak buat umrah. Ha ni. Listen carefully. Okey. Lepas dengar ni esok boleh pergi daftar nama umrah. Okey. Turun, kalau ada mutawif ikut. Tuan-tuan, dia bermula dengan masuk kompleks Masjidil Haram. Masuk. Ni saya nak cerita hak sunnah-sunnah Nabi aja. Masuk dalam kompleks Masjidil Haram. Kita duduk step pi tu. Pak kata nama, mata kita tangkap satu juzuk daripada dinding Kaabah. Nampak kelambu hitam tu nampak. Kita pi lagi daripada kecil nampak besar. Nampak seketul Kaabah di depan. Nabi SAW suruh kita berdoa. Doalah dalam bahasa apapun, angkat tangan minta. Kata Imam Nawawi apa dia? Doalah minta ampun dosa pada Allah. Minta. Tengok Kaabah tu minta, ya Allah, ampun dosa aku ya Allah, ampun dosa mak ayah aku ya. Minta yang tu ya, tazad umat lain lah. Masuk. Nabi SAW dia masuk, dia tuju dekat Hajar Aswad dulu. Ini sunnah. Tuan-tuan pergi 10 kali dah pun mungkin tak buat macam ni. Nabi SAW dia masuk, dia nampak Kaabah tu, doa, dia terus jalan tuk, pergi dekat Hajar Aswad, Nabi kucuk. Lepas Nabi kucuk Hajar Aswad, Nabi start tawaf. Start daripada penjuru Hajar Aswad, tawaf. Tidak ada diriwayatkan dalam apa hadis pun bacaan yang tertentu. Tidak ada. Buku panduan nak daripada bagi itu panduan haji, panduan umrah atau apa semua, habuan nak bagi kita ketak. Takut nak pergi aja. Tuan-tuan habis tak ada apa, baca Qul Huwallah 10 kali satu istana, 20 kali dua istana, 30 kali tiga istana, yang tu aja. Tuan-tuan jalan, start daripada Hajar Aswad jalan, penjuru yang pertama jumpa, dia panggil apa? Penjuru Iraqi. Sampai tuan-tuan, kita lalu makam Ibrahim ada balik kanan, kita sampai penjuru Iraqi. Lepas tu dia ada Hijr Ismail, hak lengkung tu, hak ada pancok mah di atas tu. Kita lalu kuk balik sana Hijr Ismail tu. Jumpa pula penjuru yang lagi satu, dia panggil penjuru Syami. Dia panggil penjuru Syami. Okey? Jalan sampai di penjuru Yamani, penjuru yang ketiga. Hajar Aswad, penjuru Iraqi, penjuru Syami. Bila sampai di penjuru Yamani, Nabi baca apa? Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Kalau tak sampai lagi, orang ramai baca lagi, Rabbana atina fid dunya hasanah
wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai betul dengan Hajar Aswad, angkat tangan. Angkat tangan kanan, bau jangan lari. Angkat tangan kanan, Bismillahirrahmanirrahim. Masuk round yang kedua. Masuk round yang kedua. Tuan-tuan nak baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar pun tak apa. Nak baca kul huwallahu ahad pun tak apa. Bacalah apa pun, hati mau khusyuk, ingat kata aku duk tawaf Kaabah. Bila sampai dekat rukun Yamani yang sebelum Hajar Aswad tadi kita lupa nak sebut, bila sampai tentu Nabi dia angkat tangan saja. Bismillahirrahmanirrahim. Continue jalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai dekat Hajar Aswad, Bismillahirrahmanirrahim. Masuk round ketiga. Jalan. Bacalah apa yang tuan-tuan rasa nak baca. Sampai lagi sekali dekat rukun Yamani, penjuru sebelum Hajar Aswad, angkat tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Jalan lagi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sampai dekat Hajar Aswad, Bismillahirrahmanirrahim. Jalan lagi round yang keempat, 5, 6, 7. Sampai round yang ketujuh, sampai di Hajar Aswad, Bismillahirrahmanirrahim. Complete 7 pusingan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daripada situ Nabi terus straight pi belakang makam Ibrahim. Sambil Nabi baca wattakhidhu min maqami Ibrahima musallah. Nabi baca yang tu. Daripada komplit 7 pusingan nak pi ke makam Ibrahim, Nabi baca wattakhidhu min maqami Ibrahima musallah. Kalau tak baca tak apa ke? Tak apa. Tapi kurang markah. Baca. Pasal apa? Pasal itu Nabi baca. Pi belakang makam Ibrahim, sembahyang sunat tawaf 2 rakaat. Allahu akbar, doa iftitah, Fatihah, qul ya ayyuhal kafirun. Rukuk, i'tidal, sujud, dua antara dua sujud, sujud bangkit. Fatihah, qul huwallahu ahad. Rukuk, i'tidal, sujud, bagi salam. Selesai sembahyang sunat tawaf. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila selesai habis sunat tawaf, Nabi terus berjalan pi balik ke Hajar Aswad. Nabi pi balik ke Hajar Aswad. Nabi istilam. Nabi tak kucup, Nabi istilam. Istilam maksud dia apa? Sentuh, raba aja. Nabi pi raba. Kalau tak boleh, tak boleh tak apa. Tak boleh, kita pi ambil antara Hajar Aswad dengan pintu Kaabah. Dia panggil apa tu? Multazam. Kawan saya di Penang sebut multajam. Si abang kat dia bukan tajam, multazam. Oh. Lepas beberapa hari jumpa multajam balik sekali lagi. Dia ni pun satu tajam batu punya geng juga ni. Multajam, multazam. Di situ disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai tempat mustajab doa. Ambil antara Hajar Aswad dengan pintu Kaabah tu, minta. Mintalah apa doa pun. Nak minta bagi anak terang hati, nak minta bagi semua keluarga kita selamat, nak minta ampun dosa, apa pun. Selesai, Nabi SAW terus tuju ke Safa. Ini yang Nabi buat. Nabi terus berjalan nak menuju ke Safa. Sambil duduk berjalan daripada Hajar Aswad nak pi ke Safa itu, Nabi baca ayat atau imam baca tadi, maghrib tadi. Inna Safa wal marwata min sya'airillah. Faman hajjal bait aw i'tamara fala junaha alaihi an yattawwafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa innallaha syakirun alim. Itu ayat yang Nabi baca. Kita baca. Sampai di Safa, Nabi buat apa? Nabi berdiri di kaki bukit Safa. Naik sikit, lah dia dah bercermin dah. Tak boleh nak rabat naik ke atas dah. Naik sikit, tengok ke arah Kaabah. Lah tak nampak Kaabah dah. Dengan pembinaan, construction macam-macam, tak nampak. Tengok ke arah Kaabah. Walaupun tak nampak Kaabah, tengok ke arah Kaabah, baca. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku walahul ham. Wahuwa ala kulli syai'in qadir. Apa yang lagi yang tu? Doa apa yang lama dah?
Itu yang Nabi baca. Sampai di kaki Bukit Safa, tengok ke arah Kaabah, la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lepas itu Nabi ulang lagi sekali, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Itu pun macam-macam nak apa dah. Pasal apa? Macam raya punya duk bunyi. Kan? Lebih kurang tu aja. Itu yang Nabi baca. Jadi maksudnya banyak agak benda kita nak kena hafal? Tak banyak. Tak banyak. Jalan daripada Hajar Aswad tadi nak pergi ke Safa, baca Inna Safa wal Marwata min Syairillah. Baca sepotong ayat tu. Bila sampai di kaki Bukit Safa, tengok mengadap ke arah Kaabah, la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulku wa lahul ham wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ulang lagi sekali, la ilaha illallah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazamal ahzaba wahdah. Lepas itu Nabi angkat tangan doa, habis start jalan sa'i daripada Safa nak pergi ke Marwah. Yang ni hadis sebut aja, banyak ni aja yang hadis sebut. Hak lain itu adalah nak bagi takut orang. Okey, jalan. Bila sampai tang lampu hijau, lari. Lari sikit, lari anak. Habis lampu hijau, berjalan balik macam biasa. Sampai di Marwah, naik sikit di kaki bukit, tengok ke arah Kaabah juga. Baca lagi sekali hak tadi. La ilaha illallah wahdah. La syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca lagi la ilaha illallah wahdah. Sambung. Biar tak ingat dah. Hak macam raya tadi ni. Anjaza wa'dah. Kemudian wa nasara 'abdah. Lepas itu wa hazaman ahzaba wahdah. Angkat tangan lagi sekali, doa. Mengadap ke Kaabah berdoa. Siapa? Jalan balik daripada Marwah pergi ke Safa pula. Sampai dekat lampu hijau, lari sikit. Lepas pada tu jalan balik. Sampai di sana pun serupa. Ulang lagi sekali. La ilaha illallah wahdah. Baca balik yang ketiga. 7 kali. 7 kali dia akan habis di mana? Di Marwah. Bila habis di Marwah, buat apa? Tahallul. Potong rambut sekurang-kurangnya 3 lai. Boleh tak boleh kita potong rambut sendiri? Boleh tak boleh? Boleh tak boleh? Tak berani jawab walaupun dah pergi umrah dah. Takut salah bila jawab. Boleh tak boleh? Boleh. Yang tak boleh dia apa? Sebelum kita potong rambut kita, kita tak boleh potong rambut orang. Itu tak boleh. Potong rambut kita dulu, lepas tu kita potong rambut orang, tak apa. Orang perempuan, hati-hati. Pasal apa? Bukan sikit dekat Marwah tu nak tahallul orang perempuan ni, dua angkat kain telukung, tunjuk rambut bagi orang potong rambut. Cantik punya buat umrah, tapi buka aurat bagi rosak ibadat dia di situ. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu sahaja yang dikatakan ibadat umrah. Bagi orang yang buat haji, lepas bagi orang yang buat haji tamattu', lepas dia buat benda tu semua, buka kain ihram semua, relax di hotel, tak usah buat apa dah. Tunggu sampai 8 hari bulan Zulhijjah. Malam biasanya bertolak pi ke Arafah. Barulah nak start ibadat haji pula. Hak tu kita cerita lain kali pula pasal ibadat haji. Senang tak senang tuan-tuan yang kata buat umrah ni? Very simple. Sangat senang. Jangan disusah-susahkan ibadat yang ditunjuk senang oleh Nabi. Jangan kita susahkan dia sampai orang rasa takut untuk nak melakukan ibadat yang senang itu. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, itu hadis yang kita baca tadi. Baik, kemudian tuan-tuan tengok muka surat 49. Sikit lagi kita baca. Muka surat 49 dia kata masalah sa'i itu betul-betul apa hukum dia pada segala ulama' mujtahidin. Tak betul-betul sa'i ni apa hukum sa'i ni. Kata Khazin dia dalam tafsirnya, telah bersalahan ulama' pada hukum sa'i di antara Safa dan Marwah, sama ada waktu nak buat haji ataupun waktu nak buat umrah. Maka telah berjalan satu jemaah daripada ulama' kepada wajib sa'i. Ini satu pendapat. Sa'i itu wajib.
maka itulah kaul yang dipegang ataupun pendapat yang dipegang oleh Ibnu Umar. Siapa dia Ibnu Umar? Anak Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Dia kata sa'i wajib, mesti kena buat. Dan itu pendapat yang dipegang oleh Jabir, sahabat Nabi, dan juga oleh Aisyah, isteri Nabi radhiyallahu anhum. Dan dengan dialah berkata Al-Hasan, dan kepadanya lah berjalan Imam Malik dan Imam Syafi'i. Ha, itu kita pegang. Maksudnya tawaf sa'i. Sa'i itu rukun ke tak? Imam Syafi'i kata rukun. Maksud rukun apa dia? Mesti kena buat. Okey, clear. Dan telah berjalan satu kaum bahawasanya sa'i itu tatawuk. Ha, ada juga mazhab yang kata sa'i itu tatawuk. Maksud apa? Sunat. Kalau tuan-tuan pergi Masjid Madinah, Masjid Nabawi, tuan tengok ada budak-budak muda pakai jubah putih singkat. Pakai jubah putih tapi singkat. Singkat maksud dia bukan sampai jadi midi. Singkat maksudnya atas pada buku lali. Pakai jubah putih atas pada buku lali. Nampak jubah dia macam hanging sikit. Itu dia panggil apa? Mutawwi', dia panggil. Mutawwi', daripada ni tatawuk sunat. Mutawwi', maksudnya orang yang mengamalkan sunnah. Tuan-tuan jumpa macam tu di Masjid Nabawi, tuan-tuan tahu ini orang mengaji punya. Sama ada depa ni student Malaysia duk mengaji Universiti Madinah, student Malaysia duk mengaji di Universiti Taibah, ataupun kalau orang Arab pun, ini orang Arab mengaji punya, ada ilmu punya. Depa akan pakai jubah atas pada buku lali. Di situ pengenalan dia. Ha, jadi pakai jubah atas pada buku lali itu, dia kata apa? Itu pakai pakaian mutawwi', pakaian orang yang mengikut sunnah, nak buat benda sunat. Okey, pasal apa kata benda tu mutawwi', buat benda sunat? Pasal apa? Pasal ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ma asfala minal ka'baini minal izari fa finnar. Nabi kata siapa yang pakai pakaian yang pakaian dia melabuhi buku lali, itu bahagian api neraka. Nabi kata. Walaupun hadis tu ada perbahasan. Sebahagian ulama kata kalau pakai labuh kerana sombong baru salah, kalau tak sombong tak salah. Tetapi jaga jangan bagi labuh itu lebih baik dan lebih selamat. Tuan nampak tak? Teaching dalam Islam ni very clear. Dia habang dia ada hadis dia. Dia habang dia ada hadis dia. Dia habang dia ada hadis dia. Kita tak payah terabar-abar di dalam nak faham satu-satu benda. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. So dia kata ada juga pendapat satu kaum mengatakan sa'i itu sunat saja, dan itu adalah kaum, dan itu adalah kaul ataupun pendapat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Tu dia. Ibnu Abbas ni siapa tuan-tuan? Sepupu Nabi. Hadis di sini kan yang kita baca dulu yang kata dia nampak malaikat Jibril duduk dengan Nabi ni. Siapa dia ni? Dia ni yang nampak Jibril duduk dengan Nabi. Pak dia Al-Abbas pun tak nampak. Dia nampak. Siapa dia ni? Ibnu Abbas. Dia berpendapat kata sa'i itu sunat. Nampak tuan-tuan? Ini bukan salah. Tetapi ini adalah ijtihad. Urwah tadi ni, bila dia jumpa makcik dia Aisyah, dia kata sa'i ni semua bukan wajib. Dan aku pun sendiri kalau pergi buat haji, buat umrah, aku tak mau sa'i. Apa yang dia ingat itu adalah ijtihad, walaupun kemudiannya diperbetul oleh Aisyah. Tetapi kalau dia stand atas paham dia, atas ijtihad dia, itu diterima, tidak menjadi kesalahan, dia kata. Tapi kita mazhab Syafi'i, kita tawaf, kita sa'i. Pasal sa'i itu Imam Syafi'i kata rukun, mesti kena buat. Okay, clear benda ni. Dan dengan dialah berkata Ibnu Sirin, dan berjalan As-Sawri dan Abu Hanifah radhiyallahu anhuma. Kemudian daripada sa'i itu bukannya rukun, dan lazim atau orang yang meninggalkannya itu membayar dam. Depa kata sa'i itu bukan rukun, cuma wajib haji. Wajib haji ini maksud dia apa? Kalau tak buat boleh tampung dengan membayar dam. Tapi Imam Syafi'i kata apa? Rukun, mesti kena buat. Kalau tak buat, tak sah haji.
Kalau tak buat bayar dam boleh tak? Tak boleh. Pasal apa? Pasal sa'i itu rukun, kata mazhab Syafi'i. Kita pegang yang tu. Nah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dan diriwayatkan daripada Ibn Zubair dan Mujahid dan Atta' bahwasanya siapa yang meninggalkan sa'i itu tiada suatu atasnya. Nampak tuan-tuan, berbeza pendapat. Ada sebahagian kata kalau tak buat pun tak jadi salah, tak mencacatkan haji ataupun umrah. Itu pendapat dia kata. Dan telah bersalah-salahan riwayat daripada Imam Ahmad bin Hanbal pada yang demikian itu. Maka ada diriwayatkan daripada Imam Ahmad bin Hanbal, siapa meninggalkan sa'i antara Safa dan Marwah, nescaya tidak sah hajinya. Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Hanbali, dia ada beberapa pendapat. Satu pendapat, dia macam mazhab Syafi'i juga. Dia kata sa'i kalau tak buat, haji tak sah. Dan ada diriwayatkan daripada Imam Ahmad juga pendapat kedua dia. Dia kata apa? Bahwasanya tak apa kalau meninggalkan sa'i. Dia kata tak apa pun, ada juga dia kata. Sama ada sengaja tinggal ataupun terlupa sa'i, tak apa dia kata, boleh. Tetapi tiada sayogia ditinggalkan. Tapi Imam Ahmad bin Hanbal kata kalau boleh janganlah tinggal sa'i. Tawaf dan sa'i. Tapi kalau tinggal, tak mencacatkan haji. Itu pendapat Imam Ahmad bin Hanbal. Tentu dengar sudahlah, jangan buat kerut kening susah. Kita pegang yang Imam Syafi'i kata apa? Tawaf, sa'i itu rukun. Mesti kena buat. Orang lain nak kata pendapat apa pun, itu pendapat mereka. Kita hormati. Habis cerita. Baik. Masalah, dia kata sa'i itu apa sebab berselisih pendapat ulama. Ha, ini tak mau baca, ini ulangan. Pasal apa dia kata? Pasal ayat tadi punya pasal. Ayat yang Urwah duk salah faham tadi ni. Baik, tuan-tuan buka muka surat sebelah. Dia kata, bermula ini hadis hasan lagi sahih. Hadis yang kita baca tadi bertaraf hasan sahih. Baik, tuan-tuan tengok muka surat 51. Sa'i itu dimulai daripada mana tempat? Dia kata. Okay, sa'i tadi nak mula di mana? Nak kena baca ke? Tak payah baca lah. Mula di mana? Di Safa. Safa, nama tempat bukan atas sofa bangku di hotel ni. Saya lagi kata sa'i mula pada atas sofa ni. Dah, bukan. Daripada Safa, Bukit Safa. Start daripada situ. Kemudian dia berakhir di mana? Di Marwah. Pasal apa dia start situ, habis situ? Pasal dia kira tiap-tiap kali itu. Safa pi Marwah, satu. Marwah mai Safa, dua. Safa pi Marwah balik, tiga. Empat, lima, enam, tujuh. Dia akan habis di Marwah. Ha? Kalau dia habis di Safa juga, ada masalah. Sama ada dia enam saja, tak cukup tujuh, ataupun dia pergi sampai lapan lah. Ha, dia kata, saya alhamdulillah habis tahun ni. Kan? Habis tahun ni pasal apa? Dia kata, cukup lah. Cukup pasal apa? Dia kata, sa'i cukup dah. Dia dua lagi tu. Ada jadi, tentulah. Ada jadi. Ni dalam pada 25,000 orang duk pergi haji ni, takkan tak ada Syekh Kepiah Longgang ni dalam tu. Mesti ada punya. Ada duk kursus haji 20 siri kursus haji. Pi sana duk tak nampak apa yuk. Orang tunjuk sana, dia pi sana. Orang tunjuk sini, dia main sini. Dia tak tahu. Dia, aku ikut hang lah, jangan tinggal aku. 20 minggu hang kursus apa? Dia cakap kursus haji ya? Dah. Aku tak faham dia kata. Nampak tuan-tuan? Benda senang, tapi apabila diperlihatkan dia susah, maka susahlah jadinya. Ada yang duk kursus haji, pi sana, dia kira pi balik satu. Ha, yang tu yang habis di Safa tu. Kan? Dia pi balik satu. Orang pi satu, balik satu. Dia pi balik, dia kira satu. Pi balik, dia kira dua. Orang dah pi balik hotel dah. Dia duduk jalan lagi. Duduk singgah minum air zam-zam ni tak tahu berapa kali dah. Kerih rengkung. Dia kata kerih rengkung. Aku tak faham ni hampa buat macam mana ni. Hampa boleh habis awal ni. Dia kata. Rupa-rupanya dia faham. Kata Safa, Marwah, Marwah, Safa baru satu. Safa, Marwah, Marwah, Safa baru dua. Dia baru setengah orang habis dah. Dia duduk heran orang habis awal. Nampak tuan-tuan? Celaru ni memang berlaku di mana-mana. Jadi the best is what? Belajar dulu, dan kawan yang mengajar pun jangan bagi nampak susah. Kerana apa? Kerana bagi nampak susah benda yang mudah itu salah sebenarnya. Nah,
muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Tuan-tuan buka muka surat sebelah, muka surat 52, yang tu bulan depan. Yang tu bulan depan, eloklah bulan depan dah dekat nak puasa. Bulan depan insya-Allah dia mai tajuk puasa pada mulanya lain daripada puasa yang kita duk buat lah ni. Yang ni saya percaya 90% hadir dalam masjid ni pun tak tahu. Tak tahu, 90% tak tahu. Awal-awal dulu disyariatkan puasa ni. Turun ayat kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum. Turun ayat tu bermakna difardukan puasa. Zaman tu, zaman ayat turun-turun suruh puasa tu depa puasa macam mana? Ha, ini dia nak cerita ni. Bukan macam kita puasa lah ni. Bukan macam kita buat lah ni. Dia masa tu macam lain puasa dia. Bila dah timbul masalah, barulah kemudiannya Allah bagi penjelasan kepada puasa tu macam mana. Ha, dia akan cerita dalam hadis yang akan datang. Dan kemudian dia akan mai cerita tentang pantang larang dalam bulan puasa. Kita bulan depan ada bulan apa dalam kalender hijrah kita? Saya ingat Rejab kot. Rejab nak dekat Syakban. Ha, Rejab nak dekat Syakban. Jadi cantik tu. Kita baca bab ni. Ha, lepas tu lagi satu kuliah dan tak tahu. Dan timai dah Ramadan. Ha, jadi eloklah kita jumpa tajuk ni dia cantik-cantik dan timai dengan tajuk tu. Kemudian dia akan main cerita pantang larang dalam puasa. Sekaligus dia akan cerita dekat tuan-tuan boleh tak boleh kita sembahyang Isyak lepas pukul 12 tengah malam. Ha, ini satu lagi yang 70% tak tahu. Dalam ni ada 70% tak tahu, bahkan dalam hadu-hada ni ada yang sampai hari ni duduk sembahyang Isyak pukul 4 pagi. Pasal apa? Pasal dia buat denak. Isyak tu dia buat denak untuk dia nak bangkit buat tahajud. Kalau dia sembahyang Isyak dulu, nak bangkit tahajud berat sikit. Pasal apa? Pasal tahajud tu sunat. Jadi dia simpan Isyak ni, tak sembahyang lagi, dengan tujuan apa? Nak buat denak. Bila dia, aku Isyak tak sembahyang ni, kena bangkit juga ni. Ha, jadi bila dah bangkit sembahyang Isyak tu, dia sembahyang tahajud. Persoalannya, bolehkah buat macam tu? Ha, tu kata jangan tak mai bulan depan. Jangan tak mai. Dia nanti main, dia nak tanya, bolehkah duk buat amalan macam tu? Okey? Boleh ke tak boleh duk buat amalan macam tu? Pasal apa tuan-tuan? Pasal kita sebenarnya banyak duk buat amalan yang sebenarnya kita tak jelas. Kita sama ada turut orang ataupun kita jadi mufti sendiri. Giat-giat kita sendiri jatuh satu fatwa, kita ikut sendiri. Kan? Tiba-tiba benda tu tak boleh sebenarnya. Ha, itu kita takut. InsyaAllah kita sambung pada bulan depan. Kita akan tengok. Dan dia satu lagi yang juga menarik pada bulan depan, InsyaAllah cerita pasal doa. Ini akan datang ni. Doa. Satu benda yang simple tapi fahamkah kita? Doa ni dia ada doa angkat tangan, dia ada doa tak angkat tangan. Doa apa angkat tangan, doa apa tak angkat tangan. Kan? Kita pun kadang bukan tahu. Kita tak tahu. Masuk masjid ada doa dah tuan-tuan? Masuk masjid. Ada doa tak? Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Itu doa masuk masjid. Angkat tangan tak? Siapa kata tak angkat tangan? Ha. Tanya soalan tu dandan. Dia kepala sudah jadi kokor, dia masuk dalam kola. Kan? Angkat tak angkat tu pun dia kena ada petunjuk daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey? Yang pasti dalam semayang juga banyak doa. Mula-mula doa apa? Doa iftitah. Angkat tangan tak? Ada? Allahu Akbar. Allahu Akbar kabir. Ada orang kata? Tak angkat. Pasal apa tak angkat? Itu doa. Doa iftitah. Pasal apa tak angkat? Tak berani nak jawab juga. Kan? Banyak sebenarnya benda yang kita blur. Kita blur. Sedangkan jawapan sudah ada di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak makan, ada doa dah nak makan. Ada doa. Dalam hadis yang paling kuat, dia kata doa nak makan ialah bismillahirrahmanirrahim. Kul biyaminik. Samallah. Nama, sebut nama Allah dan makan dengan tangan kanan. Tu saja.
hadis paling kuat. Hadis kurang kuat sikit, dia kata baca, Allahumma barik lana wa at'imna khairan minhu. Kita tak apa yang macam tu. Kita ada baca, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Adakah riwayat doa yang macam tu? Ada, tetapi riwayatnya terlalu daif. Riwayat yang kuat sikit dia baca apa? Allahumma barik lana wa at'imna khairan minhu. Kan? Jadi bukan kata hak kita ada baca itu salah. Tak salah. Cuma pilot sikit lagi. Pilot sikit lagi. Kita tacak pelan-pelan. Kita tacak pelan-pelan. Dan jangan piduk kata orang yang duk baca Allahumma barik lana fi ma razaqtana tu hang bid'ah, hang buat benda sesat, hang masuk neraka. Jangan. Kerana ada hadis riwayat macam tu, cuma hadisnya kurang kuat. Yang lebih kuat dia kata wa at'imna khairan minhu. Ya Allah ya Tuhanku, berkatilah ni hak kami nak makan ni, wa at'imna khairan minhu, bagikanlah kepada kami makanan yang lebih baik daripada hari ini. Kalau hari ini depa bagi nasi Arab, bulan depan mau lebih lagi. Ha, dia kata macam tu. Dia minta, minta macam tu, dia nanti main lagi baik, lagi baik macam tu. Silap doa, bulan depan dia main teh kosong saja. Hang silap doa, dia kata. Faham kan? Jadi insya-Allah kuliah yang akan datang ini adalah kuliah-kuliah yang penuh dengan ilmu dan manfaat. Sama-sama kita hadir, mudah-mudahan Allah berkati majlis kita. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana illa allazina amanu wa 'amilus shalihati. Allahumma shalli 'ala Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim radiyallahu tabaarak wa ta'ala an sadatina ashhabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultani. Radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin bijahi khatamil mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratal mustaqim. Allahumma arinal haqqo haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu 'ala Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil 'alamin. Assalamualaikum.